Baik, kadar kebolehjangkitan COVID-19 di Malaysia kekal untuk dua hari berturut-turut. Pada Selasa, ia kekal 1.14, sama seperti hari sebelumnya. 9 negeri mencatatkan kadar kebolehjangkitan melebihi atau sama purata kebangsaan. Terengganu catat kadar tertinggi dengan 1.30. Ini diikuti Kelantan, Sabah, Johor, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Putrajaya dan Kuala Lumpur. Seterusnya, Selangor, Pahang, Melaka, Sarawak, Negeri Sembilan, Labuan dan Perlis. Kadar kebolehjangkitan terendah yang pernah direkodkan tahun ini ialah 0.81 pada 3 Mac lalu. Manakala yang tertinggi dicatatkan ialah 1.21 pada 23 Mei. Nilai R0 merujuk kepada tahap kebolehjangkitan sesuatu virus, iaitu berapa ramai individu yang boleh dijangkiti oleh satu kes positif.